Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam kasih sayang. Alhamdulillah. Syukur. Alhamdulillah. Okey, jadi bersama Pak Boy pada petang ini. Okey, jadi kita dalam live, siri live sama Pak Boy, santai. Hujan bah sini. Tadi baru pas kena hujan. Alright, jadi apa kabar anda hari ini? Pak Boy doakan anda sihat sejahtera, yakin jakau. Mantap. Alright, jadi insyaAllah mudah-mudahan kita bermanfaat untuk semua orang pada hari ini dan hari yang akan datang. Alhamdulillah. Ya Allah Akbar, Alhamdulillah. Hey. Alright, jadi pada petang ini, Pak Boy akan berkongsi dengan anda. Pak akan berkongsi dengan anda dos and don'ts tentang dompet. Dompet lelaki. Apa yang perlu dan tidak perlu tentang dompet, terutama dompet lelaki. So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama Pak Boy dalam live pada petang ini untuk kita membincangkan tentang dos and don'ts about dompet, terutama dompet lelaki lah. Pasti menarik pada petang ni. Alright, jadi yang paling penting anda sharekan apa yang sharekan yang kita bincang pada petang ini, insyaAllah. So, Pak Boy dalam perjalanan ke Papar untuk berurusan, ada urusan dengan ibu, ada urusan dengan ayah, insyaAllah. Alright, jadi pastinya kan tuan-tuan sekalian, kita semua ada ini. Ini dompet Pak Boy. Ada satu dompet sayang sangat. Masih okey lagi, cuma Pak Boy cuba mau recharge, Pak Boy cuba mau tenagakan semula apa yang Pak Boy miliki. Pak Boy cuba memiliki sesuatu yang baru. Hai Tuan Faizul, cifu saya Kak Adijah. Tuan Aris, pengarah MPC Sabah, alhamdulillah baru jumpa tadi. Saudara kawan saya Tuan Asrul Nizam, alhamdulillah, syukur pada petang ni bersama Pak Boy. Kita semua ada dompet. Semua kita ada dompet. Semua kita ada dompet. Ada juga mungkin tidak ada yang main pakai plastik saja. Ada juga tuh. Kawan saya ada, dia tidak gemar pakai dompet. Dia cuma letak duit di poket dan dia ada beg kecil untuk bawa IC semua. Alright. Baiklah. Apa dilema kita dompet ini? Apakah yang selalu kita hadapi tentang dompet ini? Pertama, kalau kita buka dompet, sama ada dia memberikan kita suatu sinaran. Bukan air sinar yang belum tentu sinarnya pun kita belum tahu ni. Alright. Adakah dia membawa sinaran? Adakah dia membawa kita jadi happy? Ataupun adakah dia membawa suatu emosi yang sebaliknya? Jadi kan dompet ini pun ada kaitan dengan emosi kita. So itulah Pak Boy bawa hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, topik tentang apakah yang perlu ataupun tidak perlu. Dos and don'ts tentang dompet. Sebab tuan-tuan, dia ada kaitan dengan kita, terutama yang lelaki, ketua keluarga. Kan terutama bila hujung-hujung bulan. Sekarang mau dekat hujung bulan sudah. Pastinya dompet ini akan direnung lama-lama. Mengharapkan sesuatu, Alright. Jadi, tapi apa yang Pak Boy bakal cakap ni bukanlah suatu kepercayaan. Tetapi apa yang Pak Boy cuba amalkan selama ni, dan mungkin dia boleh menjadi amalan anda semua. Alright. Dengan dompet ini kan, tuan-tuan dan puan-puan, kan sama dengan diri kita. Semalam saya cakap tentang bagaimanakah kita menyingkirkan pemikiran-pemikiran negatif. Sama juga dengan dompet ini, tuan-tuan. Kalau kita sering kata begini, alah dompet aku ni kosong saja. Susah duit mau masuk. InsyaAllah memang susahlah dompet ini akan masuk di dalamnya. Begini. Beberapa perkara, tuan-tuan dan puan-puan, mungkin dalam 3 ataupun 4 perkara yang saya akan kongsikan tentang dompet ini. Alright, apakah yang perlu ataupun tidak tentang dompet ini? Alright, tapi sebelum tu, bagi mereka yang baru mengikuti live ini, hai, anda bersama Pak Boy. Siapa Pak Boy? Saya lah. Saya Nur Hasdi bin Asam, lebih dikenal dengan Pak Boy, dan insyaAllah bakal bersiaran secara live di TV1 kami ini pada 28 hari bulan. Jam berapa? Jam 1 ke jam 2? Saya pun lupa sudah siarannya tu. Pastikan anda bersama Pak Boy ketika itu.
Jadi bagi mereka yang sudah biasa dengan Pak Boy di radio apa semua, pasti mereka pernah dengar suara ini. Alright. Tapi saya yakin anda yang sedang melihat ini kenal Pak Boy. So anda friend saya. Jadi supaya saya memiliki rakan yang lebih, bantu share. Alright. Jom. Share. Macam menjual pula aku. Alright, tuan-tuan Muslim. Yang pertama yang menjadi amalan Pak Boy, pastikan walaupun kita tidak banyak duit, pastikan beg kita ini, dompet kita ini tidak kosong. Maksudnya memanglah kad ada apa semua. Pastikan kalaulah kita ada masa tu RM4, pastikan dia ada dalam dompet kita lah. Alright. Pastikan, sebab kita mesti memberikan semangat kepada dompet ini. Bukan semangat memuja, bukan. Maksud kita yang semangat. Oh, ada lagi duit aku. Sebab ibu saya ajar, kalau duit kita biarpun sikit, kita tetap kata, aku masih ada duit. Jangan kata, tiada duit aku. Itu yang kita akhirnya memang tiada duit. Suatu yang suatu yang tidak berlaku, kita bagi tahu. Jadi lama-lama dia akan menjadi suatu yang betul. Ingat. Cuba type di situ. Ingat, pastikan dompet kita berisi walaupun RM1. So kita kena bagi semangat. Bukan semangat dompet ini, diri. Saya bercakap tentang diri. Tapi dompet ini agak rapat dengan kita. Alright. Okay? Sudah? Alright. Bagus. Sharekan lagi. Okay, yang seterusnya. Yang kedua. Alright. Bila kita beli barang, kan? Ni kan? Apa ni? Resit kita. Resit pemberian pula. Pembelian. Resit. Saya ni sebut pun susah. Resit. Okay. Alright. Pastikan ini setelah kita membeli, kalau mau simpan resit, pastikan di beg yang lain. Jangan masukkan dalam dompet. Kalau macam Pak Boy ada ni. Okay. Alright, Pak Boy simpan dulu di situ. Pak Boy kalau senang, carilah mana-mana plastik. Okay, kalau katalah kita mau cek kita punya perbelanjaan, kalaupun di poket ke apa semua, tapi pastikan jangan lah. Alright, ini. Yang pertama tadi, jangan biarkan ni dompet kita kosong. Katakanlah duit masa tu yang last sama kita RM10. Katakanlah duit kita yang ada sama kita masa tu last RM10. Mau berbelanja juga, pastikan ada baki, dan baki itu jangan guna. Pastikan. InsyaAllah, cuba amalkan. Sebab ini yang ibu kalau tiada duit, macam mana tarik nafas baru katakan yakin ya kau. Maksud saya, biar 10 sen. Biar 10 sen, pastikan ada dalam dompet kita. Alright? Maksudnya bila Pak Boy ni bukan apa? Pak Boy mau mengajak, maksudnya tuan-tuan Muslim, kalau katalah kita ni ada duit yang last, kita pun tak tahu lagi bila akan ada duit. Pastikan daripada duit itu kita cuma belanjakan separuh. Separuh ataupun sedikit daripada sebahagian tu, dan kemudian kita simpan. Dan kedua, resit tadilah. Bukan apa, dia akan membuatkan kita banyak betul aku belanja. Dia akan membuatkan kita semakin resah, semakin membuatkan diri kita membuak-buak, berbelanja lagi. Alright, dan seterusnya, apa lagi yang jangan ada di dompet kita? Bil. Bil yang kita mau bayar apa semua, simpanlah di tempat lain. Dan seterusnya, kalau kita ada kad kredit, kalau anda ada kad kredit, saya sudah tidak ada kad kredit, dan kad kredit itu memang sudah sampai limitnya, ataupun kita sudah tidak guna dalam 2-3 bulan, simpanlah di rumah. Janganlah letakkan lagi di bukan apa, kita cuba mau benda tu memang ada. Hutang kita tu memang ada. Tetapi kita mau bila kita buka dompet tu, kita nampak semangatnya. Kita bersemangat, kita bertenaga, kita bermotivasi. Alright. Kita tengok dompet kita.
Okey. Bukan apa, bila kita duit kita tu tadi, seperti apa ni, saya ulang semula yang awal tadi. Kalau duit kita tu tadi ada tapi sikit, kita terus katakan pada diri kita, aku akan pastikan duit aku bertambah. Aku akan pastikan duit aku bertambah. Aku pastikan duit aku bertambah. Aku pastikan duit aku bertambah. Dan terus kita doa, ya Allah, ya Tuhanku, aku bermohon kepadamu, ya Allah, limpahkanlah rezeki ke atasku, ya Allah. Bantulah aku, ya Allah. Yes, insya-Allah. Setelah saya bergurau dengan ibu saya. Saya bergurau dengan ibu saya. Apa ni, bergurau-gurau, apa ni, saya bagilah sedikit, kan biasalah kita sebagai anak, bagilah sedikit, biarpun dalam ini resepi yang diberikan oleh Allah. Biarpun kita kurang, tapi kita tetap memberi. Itu suatu petua yang bagus, yang mantap. Jadi ibu saya kata, nak, kau pun perlu kan, nak, kau bukan ada kursus apa semua sekarang. Enggak apa, mak, Allah tu maha kaya, dia bayarkan kereta aku. Kenapa, mak? InsyaAllah, mak. Akhirnya, mak, mengalir lagi air mata mamaku. Alright. Apa tadi? Yang pertama tadi, jangan kosongkan duit. Yang kedua, dompet. Yang kedua, jangan simpan resit di dalam. Okey, yang ketiga, kad kredit ataupun apa-apa yang kad kredit yang mungkin sudah tidak berfungsi ataupun kita ada sudah sampai habis limitnya, okey, simpanlah di rumah. Okey, tapi jangan lupa bayar. Jangan lupa bayar. Okey. Alright. Yang seterusnya apa lagi? Kita cuba tengok balik apa yang ada dalam dompet kita. Yang kita perlu buat kan, kadang-kadang malam, kadang-kadang bila malam tu, okay, Pak Boy tengok dompet Pak Boy, kan apa yang Pak Boy mau isi. Dia bukan apa membuatkan Pak Boy semakin bersemangat. Aku ni, dan Pak Boy akan cuba elakkan tu, berkata, sikit sangat duit aku ni. Pak Boy ubah, wah, macam mana aku mau tambah ya? Macam mana aku mau tambah dompet aku ini ya? Macam mana aku mau tambah bilangan ataupun jumlah ringgit yang ada dalam poket aku ini. Dan kadang-kadang Pak Boy buka account, kadang-kadang Pak Boy klik kan, bila di depan internet, Pak Boy tengok apa ni, account Pak Boy. Allahu Akbar. Terus dia kata, ya Allah, ya Tuhanku. Okey, di hadapan bila kita tengok skrin tu, kan, duit kita kurang kan, ya Allah, Tuhanku, tambahkan rezekiku aku ya Allah, aku mensyukuri atas apa yang kau berikan ini, dan aku mohon kepadamu ya Allah, aku memohon kepadamu, tambahkanlah rezekiku lagi ya Allah, amin ya rabbal alamin. Kita mintalah kepada pemilik apa ni, harta ini, kita mintalah kepada pemilik dunia ini, pemilik alam ini. Saya kata pada anak saya, nak, kau mau telefon, jangan minta sama ayah. Jangan minta sama ayah, minta sama Allah. Nanti dia akan sampaikan itu sama ayah, baba. Okey, dan seterusnya, tuan-tuan sekalian, minta dulu duit. Alright. Dan seterusnya, kalau kita ada duit dalam bentuk kertas, okey. Alright, dalam bentuk kertas, ini hasil jual bilis tadi. Dapat, alhamdulillah, ya Allah Akbar. Bila jual bilis kan baru terasa tau menghargai sen tu kan. Alhamdulillah. Okey, kalau ada duit begini, okey, kita selalu kan buat begini, kan? Apa semua, kalau boleh janganlah dilipat. Jangan dilipat. Lepas tu kita susun, daripada contohnya ini besar 100, lepas tu kalau kita ada 50, okey 50. Okey, tapi jangan membelakangkan ini muka depan. Maksud jangan kita letak ini apa ni, bahagian belakang dompet tu kan, begitu masuknya. Okey, lepas tu 50. Lepas tu kalau ada apa ni, lepas 50, 20, lepas tu 10, 5 ringgit. Okey, lepas tu satu ringgit. Okey, susun seperti itu. Okey, bukan apa tu, kita mau tengok kita punya kewangan. Senang untuk kita melihat berapa banyak 100 yang aku ada, berapa banyak duit besar yang aku ada, berapa banyak duit kecil yang aku ada. Okey, jadi senang.
Lagi satu kalau kita main campur, kita mau bayar RM1, kita mau bayar RM1 saja pun benda tu. Tapi kita ingat kita ambil RM1, rupanya kita terambil 50 dan bagi dan kemudian terus jalan. Bagi dan kemudian terus jalan. kita ingat, kita bagi RM1. Itu salah satu syaratnya lah. Okey, susun elok-elok. So itulah Pak Boy dulu memang pakai, ada dompet yang memang kecil tu kan begitu. No problem, tak apa. Cuma letaklah dia tu dalam bentuk begitu. Bila dia terlipat oleh dompet, dia tidak terlipat membuatkan dia jadi terlipat begitu. Dia cuma terlipat melengkung saja. No problem. So itu dulu Pak Boy ada satu dompet, dia main sisip je, sisip di luar. Begitu. Alright. Tapi sekarang Pak Boy guna yang panjang lah, yang panjang. Lepas tu bila ada satu masa tu rawatan tulang apa? Masa tu hospital ke apa? Dia tanya, selalu dompet letak di mana? Dompet letak di mana? Saya kata di belakanglah punggung. Dia geleng. Ish, di situ kau letak. Kau punya pengenalan diri, kau punya duit, kau punya ada bank-bank semua, kau letak di belakang, di tempat keluarnya najis. Ish, tukar. Tukar kata. Lepas tu berapa puluh tahun sudah kau pakai dompet di belakang? Saya kata lama juga, sejak saya mula berwallet ketika saya tingkatan 3. Cuba kira berapa tahun sudah. Aku yakin kalau aku sukat kau punya tulang ni, kalau aku timbang kau ni, memang sengit sebelah ni kita. Oh, kenapa? Berapa lama sudah kau duduk di atas kursi, makan berapa jam? Makan 2 jam. Okay, duduk di kursi. Okay. Lepas tu kau kerja berapa jam, duduk di kursi dalam keadaan dompet tu begitu. Jadi kau punya punggungmu yang satu ke bawah, mencecah muka kursi tu, dan satu pula terangkat ke atas. Pastinya tidak akan stabil. Itu satu benda lah dia cakap. Tapi cuba amalkan, jangan letak di belakang dompet itu, dia kata. Kenapa? Sebab kau meletakkan rezeki yang kau terima sama dengan tempat keluarnya najismu. Okey. Cuba ubah. Lepas tu saya cuba letak di depan lah. Sudah tidak letak di belakang lagi. Betul, bila saya cuba tengok jalan saya, memang macam tempang sikit. Jadi itulah antara petua pasal dompet ini yang saya belajar juga daripada orang lain. Okey, dia kata jangan letak di punggung. Hormatilah rezekimu. Di situlah kau letakkan kau punya nama, di situlah kau letakkan kau punya identiti. Lagi satu, bila kau letakkan di belakang, pastinya mengundang bahaya. Mengundang bahaya macam mana? Ialah orang curi. Tambah lagi kalau kau pakai seluar jeans, kau tidak rasa tu orang tarik. Sedangkan yang di depan pun kan orang boleh copet. Alright. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama Pak Boy. Okey, dalam kita membincangkan tentang perkara yang perlu ataupun tidak, okey, berkenaan dengan dompet kita. Alhamdulillah. Kenapa Pak Boy pilih tajuk dompet hari ini? Kerana dia betul-betul agak rapat, terutama beberapa hari bulan ni. Dengarnya musim perayaan Christmas ni, gaji kerajaan awal. Tapi yang kita risau, duit tu tidak sempat masuk ke dompet. Ya Allah Akbar. Saya ketawakan, bukan ketawakan tuan, saya ketawakan diri saya sendiri. Saya pula tidak bergaji, mana mau tunggu bulan-bulan sudah. Tambah lagi PKP sekarang, no problem lah. Saya tu kadang-kadang hari ni boleh cek lah, ramai yang memang sudah maksud cashless tu satunya. Dia membuat pembelian secara cashless lah, pakai kad apa semua kan, debit card. Tapi ada satu cashless, memang tidak ada sudah apa-apa. Tempang sebab tebal duit. Bukan tebal duit, tebal kad survey,
kad Giant, apa ni, Bataras, kad apa ni, kad library, kad apa semua macam-macam masuk di situ. Memang Razi. Allahu Akbar. Inilah kita. Apa ni? Waalaikumsalam Pak Boy, terima kasih perkongsian motivasi terbaik. Terima kasih Puan Salma. Jadi alhamdulillah. Jadi kita clearkan lah, mulai hari kita clearkan kita punya dompet. Jangan ada apa ni, jangan ada resit-resit, resit apa ni, pembelian. Simple lah tempat lain. Okey, lepas tu bil-bil, lepas tu duit disusun dengan cantik. Kan malam sebelum tidur doakanlah dia, berikan gelombang yang terbaik kepada apa ni, kepada duit kita. Dan satu yang Pak Boy amalkan, okey, Pak Boy ada ni bukan mau promote lah juga, tapi promote lah juga. Okey, Pak Boy ada ni aura rezeki ni. Pak Boy sebelum tidur, okey, Pak Boy akan spray. Berikan dia cas-cas positif. Kan bukan memuja, tapi sambil kita berdoa, ya Allah, Tuhanku murahkanlah rezeki aku. Kalau kita minta duit je lah kita dapat. 10 sen lah dibagi. Tapi kita minta rezeki bahagia, dapat makan, kan? Jadi insyaAllah mudah-mudahan. Okey, so sudah anda share perkongsian Pak Boy pada hari ini, insyaAllah. Apa lagi? Mungkin anda ada yang Mun Indah tabal-tabal kat bisnes. Itulah tu antaranya lah. Jadi bukan apa, Pak Boy bukan bercerita tentang dompet ini, maksudnya Pak Boy banyak duit, bukan. Cuma ini jadi amalan Pak Boy yang diajar oleh ibu Pak Boy dan juga ayah Pak Boy dan juga orang-orang lama lah. Orang-orang lama. Dan orang-orang lama ni pastinya mereka bercakap atas dasar pengalaman. Kan? Atas dasar pengalaman, atas dasar apa ni, ilmu yang mereka ada. Kan? So itulah apa ni, kita kena hormatlah tempat di mana respect tempat di mana rezeki kita, duit kita masuk, apa semua. Kan? Dompet. Dompet ni bukan, dompet ni lambang duit kita, lambang kita punya kemampuan, lambang kita punya. Tapi itulah kadang ada orang yang tidak nampak dompetnya. Kan? Ada tidak nampak dompetnya. Kan? Contohnya macam YB kan? Dia sudah tugaskan orang yang ni duit ni, okay, ni. Dia sudah bagi tugas, okey ni, orang ni, okey, nanti kita akan pergi makan, nanti kau tolong bayar. Dia sudah standby bagi di kereta. Okey. Alright. So itu kadang-kadang dompet ni pun sensitif. Ada yang menyembunyikan dompet. Kenapa dia menyembunyikan dompet? Dia terutama dia sembunyikan dompet. Dia takut gambar siapa yang ada dalam dompetnya. Tengok bahkan kita letak gambar orang yang tersayang. Kita letak gambar orang yang tersayang dalam dompet kita, tapi lepas tu letak di punggung. Nah, bau kentut lah, put. Itu yang kita bagi sama orang tersayang. Aduh. Kan? Ni beg isteri saya, dompet isteri saya. Nasib baik. Nah, ada gambar aku di situ. Tapi sengit. Kalau boleh janganlah disengetkan gambar tu. Terjatuh. Kad kerja yang sengit. Ya. Oh ya kan, beg wanita kan begitu. Lelaki suka begini. Lelaki dalam bentuk potret. Okey, so kalau anda berfikir bahawa apa yang Pak Boy kongsikan ini bermanfaat, bolehlah share kepada yang lain. Okey, insyaAllah mudah-mudahan ianya bermanfaat. Dan sekali lagi Pak Boy mau, mana satu yang tu? Aura. Okey, Pak Boy mau share juga kepada anda. Okey, Pak Boy mengamalkan inilah sekarang ni. Okey, aura rezeki, yang ini mutiara. Okey, caranya, okey, Pak Boy akan spraykan di sini. Akan spraykan di sini. Sejuk. Okay, sekarang ni kan Pak Boy drive petang-petang, okay, mengantuk. Kan? Lepas tu katalah dada kita banyak betul yang kita sesak nafas lah, apa semua kan, terasa macam penuh di dada, emosi kita tidak stabil. Spraykan di situ. Kan sakit kepala,
sakit kaki. Sebab ini mampu untuk mengharmonikan kita punya aura. Okey, kereta ni boleh kita spray. Okey, kedai kita, rumah kita, berapa ringgit tu spray. Alright, yang ini okey, yang ini harganya RM38. RM38. Okey, tapi untuk hari ini bagi yang dapat lock. Pak Boy mau belajar lock sudah. Okey. Alright, Pak Boy offer. Okey, Pak Boy offer RM35. Sampai bila offernya ni? Offernya ni sampai pukul 8 malam ini. Sampai pukul 8 malam ini je. Ini. Alright. Alright, kalau ada yang berminat boleh PM Pak Boy. Berniaga kasih Pak Boy. Ya, saya berniaga. Tetapi saya mau sharekan, bukan saya sebenarnya pun saya dapat daripada orang lain, hanya untuk saya kongsikan kepada anda. Sebab sebelum ni saya betul-betul dalam keadaan macam apa ni, depression, lepas tu anxiety. Tapi setelah saya cuba amalkan ni kan, orang rezeki dia bukan apa. Satunya daripada diri kita juga, cuma ini mampu untuk bantu kita boost kita punya kita punya aura positif kita. Kalau seperti mana Pak Boy kongsikan sebelum ni, okey, aura kita ni pandai bocor, boleh bocor. Okey, jadi boleh dibantu dengan ini. Bila aura kita bocor, charge negatif terlampau banyak, okey, aura-aura negatif terlalu banyak, jadi membuatkan kita menjadi lemah, kita menjadi tidak bermaya. Jadi ini aura rezeki mutiara ini boleh diamalkan setiap pagi sebelum pergi kerja. Okey, kalau ada adik yang belajar, yang mau SPM, sedang mau belajar tu kan, spray lah dulu di ubun-ubun. Okey, lepas tu bacakanlah doa, insya-Allah. Lepas tu bawalah pergi tempat kerja. Bila tempat kerja, okey, spraykan di meja kerja supaya ada aura positif. Lepas tu mungkin mengantuk, apa tu spray. Lepas tu kalau ada kawan kita rasa sakit, kita spraykanlah tempat sakitnya tu. Cuba insya-Allah. Alright. So boleh order di Shopee. Okay, Shopee Pak Boy. Boleh cari Siok Mall, SIYOOK. Cuba typekan situ yang dia tu. SI lepas tu pin kan. Okay, SIYOOK, Siok Mall. Di Shopee. Boleh order di situ. Bagi mereka yang mungkin di seberang laut kah, di manakah, di udara apa semua. Boleh lah. Alright. Okey, insya-Allah, mudah-mudahan. Okey, saya suggest anda guna ni. Okey, Pak Boy baru je guna dalam 2-3 minggu lah begitu. Alhamdulillah. Bila Pak Boy dulu selalu susah nafas, perlu spray. Alhamdulillah, Pak Boy punya ni kan lengan ni. Pak Boy punya lengan ni sebenarnya susah mau diangkat ni. Susah mau diangkat. Sekarang alhamdulillah. Oi, tambirang sudah. Apa caranya? Okey, Pak Boy spray di situ, lepas tu Pak Boy ni gunakan tangan Pak Boy untuk diurut-urutkan. Tapi sebelum tu Pak Boy buatlah juga rawatan aura. Okey. Kita ni kadang-kadang ada gelombang-gelombang kita yang negatif, kita perlu positifkan. Okey, so lawat saya punya Shopee. Okey, lepas tu follow Pak Boy punya Shopee Mall. Okey, Siok Mall tu, insya-Allah. Alright. So terima kasih kepada anda semua yang mengikuti live Pak Boy pada petang ni. Okey, jangan leave this live selagi belum share. Okay, sharekan Pak Boy punya ni, insya-Allah. Jadi saya rasa cukup setakat ni. Pak Boy pun mau dekat rumah sudah. Okey, Pak Boy ke Papar sekejap ni, ambil ada urusan dengan beliau, dengan ibu dan ayah Pak Boy. Jadi insya-Allah, mudah-mudahan. Okey, so akhir kalam daripada Pak Boy. Okey, bagi mereka yang baru masuk, terima kasih. Okay, bagi yang sudah lama masuk, terima kasih stay bersama Pak Boy. Bagi yang baru masuk, okey, nanti bila Pak Boy end this live, anda boleh tengok balik daripada awal. Okey, apa yang kita bincangkan, okey, amat bermanfaat untuk kita semua, insya-Allah, mudah-mudahan. Okey, kita cuba amalkan, dan cuba amalkan dalam 21 ke 40 hari. Insya-Allah, mudah-mudahan. Okey, so itu saja daripada Pak Boy. Share, dan jangan lupa, okey, PM Pak Boy untuk dapatkan ini. Alright, okey.
Offernya sampai pukul 8 malam ini. RM38 menjadi RM35. Kita bagi diskaun RM3 untuk anda bagi menyertai Pak Boy punya live. Okay, so PM Pak Boy nanti insyaAllah mudah-mudahan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yakin je kau. Okay, Assalamualaikum. Terima kasih.